Hello, good evening. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, and very good evening to all of you. How are you, kids? All right. Let's continue. Just now, we finished law of contract. Alhamdulillah. So for the second session, basically, but I already changed my clothes. Ini baju malam pula tadi siang. I don't know. Maybe because of it's night, so maybe the quality of the video, it will be much more noise, I suppose. Maklumlah kamera tak berapa canggih sangat ini. But let's just, use whatever that we have currently. Okay. So before we start, shall we start our session with Al-Fatiha? All right, so let's take a look at page 72 on law of agency. So I'm still referring, for those of you who just watched this video, so I'm still using this manual. All right, business law. All right, business law. Okay, so this is for your information, this syllabus is actually being catered for the non-law students. If you are a law student, you can listen to these videos, but basically you really need to do a lot of, your own readings, especially on case law, and also, the case law especially, because from reading the original case law, you would be able to understand why certain things like that, why the element is being like that, why the court decided as such. All right, because as I mentioned, since this is not for a law student, so the discussion is a little bit not too detailed in that sense. So yeah, all right. So that's just before we start, right? Okay. So page 72, this is law of agency. All right. Okay, so just now we have looked at law of contract, so how to make a valid contract, all right, how to make a valid agreement so that that agreement can become a contract. All right, so basically, okay, let's recap. So basically there are 8 elements to make a valid agreement. All right, and then we also look at how to discharge a contract, and also what are the remedies available to you should the contract that you made is being breached. All right, so after knowing that, another field of law which also related to law of contract is law of agency. All right, and since this is a business law subject, so the laws that you're going to study, the first one is law of contract, and second one here is law of agency. These are all the laws relating to doing business. All right, so that is why it is being put in your syllabus. Okay, so of course, when we are talking about contract, kalau kita bercakap tentang contract, so that would be helpful, to be useful when you want to make a contract, bila you buka business and then you buat a lot of contract, even a simple contract pembekalan, missing photo state, it's still a contract, right? Now, law of agency, where ataupun when does law of agency comes into picture? When you have your own business, for example. So I give you a scenario. So you're a successful business man or businesswoman, you have a lot of companies, all right? So you can't, you can't be present at all times, at all places, at all your offices, for example, right? And because of that, usually for the ease of business, you would appoint somebody to act as your agent. You akan melantik seseorang untuk menjadi agent you. So this is where law of agency comes, right? Like Contract Act, so Contract Act, it has a specific act, which is the Contracts Act. Law of Contract has their specific
law, which is Contracts Act, but for law of agency, they don't have a specific agency act, all right, at least not in Malaysia. All right, so since we don't have agency act, for example, the law regarding law of agency is being stipulated under the same akta, masih menggunakan akta yang sama, iaitu Contracts Act 1950. So you jangan reka-reka sendiri kata ada agency act, okay? Alright, so the definition, so let's take a look at the definition. What do you mean by agency? So it has been defined under section 135 of Contracts Act. So agency is a relationship which subsists between the principal and the agent who has been authorized to act for the principal. Okay, so basically suatu hubungan yang wujud antara principal dan agent, alright, yang mana principal telah authorized, memberi kuasa kepada agent untuk melakukan sesuatu bagi pihak dirinya. Alright, so itulah agency punya relationship. Alright, so basically akan ada principal ke atas appoints agent, dan agent yang akan buatkan kerja bagi pihak principal. So apa usually yang situation yang you akan nampak biasanya. So for example, in the case of maybe you know, you have a lot of properties, so you appoint this agent. Okay, so kita ada Ali, principal, appoint Abu as an agent. So one day Ali said to Abu, alright, okay Abu, I have this one property at Subang, for example, right? So can you find a buyer for me? I want to sell this property at 500,000. So we have Ali and Abu would find somebody, for example, Ahmad. Alright, so 1, 2, 3, three parties, three parties involved here. So Abu would make a contract between who? Adakah Abu akan buat kontrak antara dengan Ahmad, jadi kontrak between they two? No, Abu hanyalah agent kepada Ali, which is the principal. Alright, so the contract yang dibuat oleh Abu adalah between Ahmad and also Ali, because itu sebenarnya pihak-pihak yang membuat kontrak. So Abu ni memang hanyalah orang tengah sahaja. Dia hanyalah assist, carikan buyer, dan kontrak tidak dibuat atas nama Abu sendiri. Sebaliknya, the contract is being made by the buyer tadi, which is Ahmad, dan juga the principal, iaitu Ali. So that's how the the agency works. Sorry. Okay, kali kedua tergigit. Alright. Tak ada lain. Apa tadi sakitnya? So that's how the benci lah orang tengah record ni. Okay, so that's how the agency relationship works lah. So you kena tahu these are the three parties involved in the agency. So akan ada dua kontrak basically yang you akan nampak. So antara Ali dan juga Abu, they have the agency contract. Kita panggil dia sebagai agency contract, iaitu a contract where Ali appoints Abu as his agent. Okay. Next kita akan ada contract yang dibuat oleh Abu untuk Ahmad dan juga Ali tadi. So there will be two contract. Alright, so you jangan confuse. Ada berapa banyak contract yang ada dalam agency relationship? Only two contracts. Then you must correctly identify that contract is actually being made between whom. Okay. Alright, so the acts governing, as I mentioned, law of agency adalah Contracts Act Part 10. Part 10. Alright. Okay. Okay, so
what is the necessary qualification for you to become an agent or principal? Alright, so to be a principal, you must be a person with full contractual capacity. So full contractual capacity, macam kita tengok dalam section 11 lah, you are competent to make a contract if you attain the age of majority, sound mind, and also not disqualified for making a contract. Alright, so tu untuk principal lah basically. Alright, agent. Who can be an agent? So anyone can become an agent. So anyone that is appointed by the principal can be an agent, including a minor. Alright, but untuk case minor, special sikit adalah yang mana if the agent is minor, so any loss suffered by the caused by him, caused by the minor, sekiranya minor tu menyebabkan principal suffered any loss, then principal ataupun the third party tak boleh sue the minor. Alright, so tu ni special sikit sebab dia minor. Alright, kita kan always melindungi kanak-kanak, kita always kena protect our kids, our children. Alright, so this adalah next kita move to creation of agency. So this is the most important part, usually selalu keluar exam. Alright, creation of agency ataupun we are going to look at how the agency actually can be created. Macam mana agency boleh diwujudkan. Alright, so basically there are 5. The first one adalah by way of express appointment. Secondly is by way of implied appointment. Third is by ratification. Fourth is by necessity or operation of law. And the last one, the fifth one, is by estoppel. Alright, by estoppel. Okay, so I'm going to explain it later one by one. So let's take a look at the first method, iaitu by way of express appointment ataupun lantikan secara expressly, memang you secara jelas. Alright, so this yang paling senang, usually tak pernah keluar exam sebab it's the easiest one. Alright, so for example, ni yang paling mudah berlaku, Ali lantik je Abu untuk jadi agent, that's it. So it can be done either orally or in writing. Alright, so itu adalah express, itu kita boleh tahu. Bila when I'm talking about express, dua macam method dia, iaitu it can be done orally or in writing. So itulah by way of express appointment. Easy, right? Shall we move? So far so good? Semua okay? Semua okay tak? Alright, so secondly is by way of implied appointment. Alright, so kalau tadi kita ada express appointment, so the second one is by implied appointment. So when you hear the word implied, that means this is not something you can see black and white. Because nama dia implied, that means dia adalah sesuatu yang the law assume. Alright, kita assume bahawa yes, ini adalah agency berdasarkan certain situation. Alright, so there are 3 situations yang mana the law would assume, alright, yang mana dia akan mewujudkan, at the end of the day dia akan mewujudkan agency by way of implied appointment. So walaupun tiada lantikan secara jelas oleh principal, tetapi kalau berlakunya situasi-situasi yang akan saya nyatakan sekejap lagi, maka itu akan menjadikan wujudnya suatu agensi melalui pelantikan secara implied, by assumption of law. Alright, so the first one, ada 3 kat sini. The first one adalah when a person by his words or conduct holds out another person as having authority to act for him. Apabila seseorang dengan tindakan dia ataupun dengan perkataan dia telah holds out another person, telah menunjukkan macam seseorang itu adalah dia punya agent, then that person would be his agent. So ini adalah by way of implied. Walaupun dia tak pernah cakap, right? Dia tak pernah kata pun tu okay, this is my agent. Dia tak pernah kata macam tu, ataupun okay, I hereby appoint you as agent. Dia tak pernah pun kata macam tu. But impliedly disebabkan dia punya perbuatan, conduct dia menunjukkan seolah-olah dia memang menganggap orang tu sebagai agent dia. So the law akan assume this is
agency by way of implied appointment. Contoh yang diberi dalam this manual adalah, if a person allows another to order goods on his behalf and habitually pays for them, an agency may be implied. So for example, Ali ada business, Abu yang selalu orderkan semua barang-barang, contohnya di business construction company, Abu akan order semualah simen ke for example apa, Abu order kepada third party, contohnya Ahmad adalah third party, dan Ahmad akan bekalkan dekat company ataupun syarikat Ali, and Ali akan bayar je setiap bulan. So nampak tak, walaupun Ali tak pernah pun cakap dekat Ahmad bahawa Abu ni adalah agent dia, dia tak pernah pun bagi surat dekat Abu ke bahawa okey, ni adalah surat lantikan sebagai my agent, walaupun tak pernah, tapi keadaan itu dengan tindakan dia yang keep on bayar apa je yang Abu order, so itu adalah tindakan holds out another person. Itulah maksud holds out another person. Okey, boleh faham? Okay. Alright, secondly adalah, the second situation adalah when a husband and wife live together, there is a presumption that the relationship of principal and agent may exist between them. Alright, so for example, wife has authority to pledge her husband's credit for necessaries suited to their style of living. Alright, so ni juga law yang presume, iaitu kalau husband and wife duduk together, then there is a relationship of agency, iaitu the wife would be able to pledge the husband's credit for this necessaries, right? For example, macam nak beli barang dapur, makanan, baju, sebagainya. So dia boleh guna nama suami dia untuk hutang. At the end of the day, the third party atau kedai-kedai perlu minta hutang tu daripada siapa? Suruh bayar the husband dan bukannya the wife, because why? Adanya agency. Alright, so by now you should be able to know kenapa kita perlu tahu wujudnya agency itu, dan kenapa kita kena make sure bahawa yes, there is an agency, because why? Because the effect would be different. Because kalau you manage to establish the existence of the agency relationship, kalau you berjaya buktikan kewujudan suatu hubungan agency, dan pihak ketiga yang ada kontrak ni tadi, contohnya membekalkan barang ataupun tadi wife dia beli barang, dia akan saman siapa? Third party takkan saman agent, dia akan always saman the principal. So contoh kalau tadi wife beli barang, wife adalah agent kepada husband, so the third party akan saman husband, walaupun bukan husband yang beli baju tu, but this is by way of implied appointment, law yang assume itu. Okay, but okay, ada situation yang mana since this is only a presumption, that means kalau you ingat tadi, kalau kita tengok dalam intention to create legal relation, element number 4 of law of contracts, presumption can always be rebutted, right? So these are the situation yang mana this presumption boleh direbut by the husband, boleh disangkal oleh husband. Satu, sekiranya the husband expressly forbids the wife to pledge his credit, itu memang dia melarang wife dia daripada guna kredit, membuat hutang. Dua adalah when he expressly warns the tradesman not to supply his wife with goods or credit. So dia, kalau tadi dia warn, first kategori adalah dia warning isteri dia memang jangan guna buat kredit atas nama I. Kedua adalah dia warns dia pekedai supaya jangan jual barang ataupun bekalkan barang kepada isteri dia menggunakan kredit. So dua. Yang ketiga adalah his wife is sufficiently provided for with goods of the kind in question. So sekiranya husband dia dah memang sediakan banyak beg, banyak baju, banyak rumah lauk, semua dah siap, tapi dia still beli juga, then dia boleh rebut this presumption. Number 4 is his wife is given sufficient allowance. So kalau tadi adalah the husband memang dah sediakan secukupnya, yang ni adalah dia bagi duit yang secukupnya untuk dia beli semua barang tu. So dah tak perlu dah actually for her to pledge her husband's credit.
Dan yang terakhir adalah the order do for necessaries was unreasonable taking into consideration her husband's income at that time. So pesanan yang dibuat oleh isteri dia, pembelian yang dibuat oleh isteri dia, walaupun itu adalah bersifat necessary ataupun keperluan, but it was unreasonable, iaitu sesuatu yang tidak munasabah apabila court take into consideration gaji suami tersebut pada ketika itu. So itu juga boleh digunakan sebagai alasan untuk rebut the presumption. Okay. Alright, dan yang terakhir by way of implied appointment ada 3 saja, iaitu in a partnership. Alright, so in a partnership iaitu dalam business, bila you buat business kan, you boleh opt untuk buka business sama ada sole proprietor, partnership, limited liability partnership ataupun company, syarikat. So dalam partnership yang kedua tadi, dalam partnership, the law iaitu, okay, this is because of section 7 of Partnership Act, where it provides that each partners adalah agent to one another. So contohnya kalau you buka satu partnership yang ada 5 rakan kongsi, so all these 5 rakan kongsi are actually agent to one another. So apa sahaja yang dibuat oleh salah seorang ini, contohnya A buat sesuatu, beli barang contohnya, dia akan mengikat semua yang lain. So these are the 3 situation yang mana implied appointment of agency boleh berlaku. Okay, clear? Kita ada 5 so this is only 2. Alright, let's move on to number 3 iaitu by way of ratification. So this is also, okay, this is also yang famous juga yang selalu ditanya dalam exam, iaitu by way of ratification. Okay, so agency by ratification can happen in 2 situation. So apa itu ratify? Before kita pergi kepada the situation where agency by way of ratification can happen, apa itu ratify? So ratification, the root word adalah ratify. So ratify in Malay adalah bila you, I really don't know what is ratify in Malay, tapi adalah suatu action apabila you like mengesahkan, macam you macam you mengesahkan sesuatu tindakan tersebut. So bila you ratify, that means you adalah mengesahkan perbuatan ataupun tindakan tersebut. So apa perbuatan yang you nak ataupun apa situation yang mana you kena sahkan tu, ni kita tengok. So agency by ratification can happen in 2 situations. So yang pertama adalah when an agent yang telah dilantik, alright, has exceeded his authority, iaitu apabila agent ada satu authority tetapi dia telah exceed the authority. So dia ada authority banyak ni, dia dah go beyond this authority. So for example, masih lagi contoh yang sama, Ali appoints Abu untuk jual rumah dia dekat Subang dengan harga 500,000. So itu adalah limit dia, 500,000. Tapi apa yang Abu buat? Abu pergi cari Ahmad, buat kontrak untuk jual rumah Ali dengan harga 1 juta ringgit. So dia boleh ke? Tak boleh. No. Because why? The authority given by Ali hanyalah untuk jual rumah dia dengan harga RM500, RM500,000. So it doesn't matter sama ada benda tu menguntungkan Ali ke atau merugikan Ali ke. Contohnya kalau tu 1 juta, kalau dia jual dengan harga 300,000 pun sama, dia telah melanggar limit yang diberi kepada dia. Because I dah kata 500,000, that means you kena cari buyer yang willing untuk beli dengan harga 500,000. Otherwise, you would be deemed to have exceeded your power. So, power you hanya setakat 500,000, tapi you pergi go beyond ataupun kurang daripada 500,000. Alright, so itu adalah situasi pertama. Contohnya kalau dia telah menjual rumah tu dengan harga 1 juta, dia dah buat kontrak untuk jual rumah Ali dengan harga 1 juta. So this is a situation yang mana Ali boleh melakukan mewujudkan agency by way of ratification. Macam mana caranya? Nanti I'll explain. So the second situation, because I mentioned just now ada 2 situation, right? So the second situation adalah, kalau tadi situasi pertama adalah agent yang memang sah tetapi telah melebihi kuasa yang dimilikinya. Yang kedua adalah a person yang memang bukan agent, yang memang tak ada authority pun to act on behalf of the
principal, tetapi dia telah melakukan sesuatu perbuatan dan bertindak bagi pihak principal seolah-olah dia ada the authority. So ni kira macam menipu lah ni. Alright, so dalam this situation, the principal ada dua option. The principal can either reject the contract, iaitu contohnya kalau ada kontrak yang telah dibuat, contohnya kontrak untuk jual rumah dia sebanyak 1 juta contohnya. So dia either boleh reject the contract, macam okay, you know what, walaupun I untung, I tak nak kontrak ni, that's it. You deal lah sendiri sebab I memang tak pernah hire you jadi my agent, ataupun you have exceeded the authority I gave you. Alright, so that is the first option yang principal boleh buat. So itu pertama. Yang kedua adalah the principal can accept the contract. So when the principal actually accept the contract made by the first category of agent, iaitu the agent that has exceeded the power, ataupun the person who is never an agent but acted as if he or she is the agent. So this is where the ratification happen. So when the principal said, okay lah, yes, I accept this contract, that means this is a ratification. That's why I cakap ratification ni macam apabila you mengesahkan sesuatu transaksi yang telah berlaku tu. So apa kesannya? So contohnya, kontrak itu kontrak nak jual rumah 1 juta tu yang telah melebihi power yang diberi oleh Ali tadi. So Abu telah buat kontrak tu dengan Ahmad ni pada, for example, 1 March, for example, dan ratification hanya berlaku, Ali hanya ratify benda tu maybe 7 March. So kesan ratification adalah dia ada retrospective effect. Retrospective effect adalah dia ada kesan ke belakang. So contohnya, walaupun Ali hanya ratify the contract pada 7 March, it doesn't matter because dia ada retrospective effect. So kontrak itu akan menjadi sah seolah-olah, dan kontrak itu akan menjadi sah dan mengikat Ali seolah-olah kontrak itu dibuat oleh Ali pada 1 March. Alright, so that's why I cakap dia ada retrospective effect ataupun backdated effect, efek terkebelakang, terkemudian kot. Alright, efek ke belakang. Okay, so itulah maksud retrospective effect. Okay, so let's take a look at the conditions for you to make a ratification. So ada syarat-syaratnya. So yang pertama adalah the act or the contract must be unauthorized. Of course lah, iaitu kalau kontrak itu memang di-authorize ataupun within the scope of power given for the agent, then tak ada issue lah untuk ratification, right? So itu yang pertama, it must be sesuatu yang unauthorized. Dua adalah the unauthorized contract must be one recognized by law. Okay, so dia mesti adalah sesuatu yang di-recognized by undang-undang, iaitu masih lagi comply dengan requirement undang-undang, bukannya sesuatu yang illegal dan sebagainya. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah the agent must at the time of the contract expressly act as agent for the principal. So you tak boleh sebenarnya tengah bertindak, agent yang tadi yang telah melebihi power ataupun yang sebenarnya dia memang tak dikuasai as agent tadi, dia tak boleh sebenarnya bertindak untuk orang lain. Kalau dia sebenarnya bertindak untuk orang lain dan bukan untuk Ali contohnya, then dia tak boleh claim under ratification, tak boleh berlaku. So dia mesti bertindak bagi pihak principal tadi. So ni semua boleh refer kat section 149. Okay, please read Kaylee and Maxted and Co and Duran punya case ni. Alright. I mentioned to you, right? So yang bracket tahun tu, itu adalah tahun the case being decided. Okay. Alright, next adalah D. D, condition keempat adalah, syarat yang keempat adalah the agent must have a principal who is in actual, existent or capable of being ascertained when the contract is made. So bila kontrak tu dibuat, yes, walaupun dia ada dibuat awal, lepas tu ratification tu berlaku kemudian, right? Still, bila kontrak tu yang dibuat awal tu dibuat, principal yang you claim bahawa you buat bagi pihak principal ni, principal tu mesti ada sesuatu yang wujud. Because you boleh tengok dalam kes Kellner and Baxter ni, dia tak boleh jadi ratification because in the first place semasa kontrak tersebut dibuat,
Principle is not in existence pun. So there's no way ratification can happen. E, the principal must have contractual capacity at the time when the contract is made and at the time of the ratification. So ratification, the principal mestilah seseorang yang boleh melakukan kontrak. Macam saya cakap tadi, yang tadi tu tiga, iaitu age of majority, sound mind, and also not disqualified by law. F, the principal must, at the time of ratification, have full knowledge of all material facts. So, in ratifying the action made by the agent yang telah exceeded the power just now, right? The principal mestilah tahu the whole fact ataupun fakta kontrak tersebut. So, dia tak boleh macam dengar-dengar cerita je, tak boleh. Dia mesti memang tahu, oh, ada kontrak telah dibuat oleh ejen yang telah melebihi kuasa ni. So, dia mesti tahu semua fakta tu, baru dia boleh ratify. G adalah, the principal must ratify the whole contract. So, dia tak boleh macam, oh, I nak ratify yang separuh ni je, separuh kita nak, tak boleh. Dia kena ratify the whole contract. So, this is been provided under section 152. Alright. Then and then yeah, please read Metropolitan Asylum Board and also Grover and Matthews. And last, okay, H adalah ratification must be made within a reasonable time. Alright, so ratification tu mesti dibuat dalam masa yang munasabah. You tak boleh macam kontrak jadi 1 Mac, you buat 1 Mac 2020, you buat ratification pada 1 Mac 2021. That is so unreasonable. Right? So itu adalah reasonable time. Dan I adalah yang terakhir adalah ratification must not injure a third party. So iaitu yes, bila you nak buat ratification boleh, tetapi dia tak boleh mendatangkan this injure adalah kecederaan, right? But kecederaan ni bukan luka. Law punya kecederaan adalah dia menyebabkan prejudice, menyebabkan hak seseorang ataupun third party terjejas. Okay, so itu maksud must not injure a third party. Alright, so itu adalah agency by way of ratification. I'm so sorry, I'm so thirsty. Tadi buka puasa pun macam minum air sikit je. Allow me. Tak sopan lah, minum lorok sikit lah. Bye. Alhamdulillah. Allah. Ignore my back, It's semak kat belakang tu. Alright, so ada 5. So this is number 4, How agency can be created, I always kena mention, kau tak macam you macam, kita dah kat mana ni? Kita dah kat mana ni? Saya dah cakap pasal topik apa ni? So kita masih lagi on the creation of agency. So ada 5. This is number 4, iaitu by way of necessity. So necessity and also ratification adalah antara yang famous lah untuk keluar dan ditanya dalam exam. So agency created by way of necessity. So this is under section 142 of Contracts Act. Okay, so agency by way of necessity can happen in 2 situations. So the first one adalah in the situation of a wife who is deserted by the husband ataupun who is justified in leaving her husband and has no means of support can pledge her husband's credit for the necessaries of life according to the income and position of the husband, even against the husband's wish. Right? So ni this is the first situation. Situasi yang pertama iaitu sekiranya wife telah ditinggalkan ataupun justified untuk meninggalkan husband dia dan tak ada duit dan sebagainya, so dia boleh pledge her husband's credit untuk membeli
barang-barang keperluan. So itu yang pertama, iaitu by way of necessity yang pertama. Situasi yang kedua adalah a commercial agency of necessity. Ini adalah business pula, iaitu occurs when a person is entrusted with another property and it become necessary to act to preserve that property although he has no express authority to do so. So keyword yang penting adalah you, untuk falls under kategori yang kedua ni, you must be entrusted with the property. Apa maksud entrusted with the property? You mestilah ada barang yang diberikan kepada you. Contohnya, the so-called principle. Sebab belum lagi jadi principle, right? Because ni adalah situasi yang mana law yang assume bahawa adanya agency by way of necessity. So contohnya, you telah diberi barang oleh so Ali telah diberi barang oleh Abu untuk dijaga. Itu nama entrusted with the property. And then it becomes necessary to act. So you sebagai orang yang diberi amanah untuk menjaga barang tersebut, dan you terpaksa bertindak. That's why nama dia necessary. It becomes necessary to act. Okay, kenapa you terpaksa bertindak? In order to preserve the property, untuk menjaga property tersebut daripada rosak, of course. So walaupun you tak ada authority, walaupun Ali sebenarnya tak pernah pun suruh Abu buat apa-apa, dia just suruh pegangkan je barang tu, but yes, Abu masih lagi boleh melakukan sesuatu bagi menjaga barang tersebut, to preserve the property from damage. Alright, so please read Great Northern Railway Co. and Swafil ni. Okay, so apa lagi syarat-syarat selain daripada you must be entrusted with the property tu? Apa lagi syarat yang the prerequisite, atau syarat-syarat yang you kena ada sebelum you boleh exercise ataupun you boleh claim bahawa there is an agency by way of necessity exists. So yang pertama adalah it must be impossible for the agent to get the principles instruction. So maybe dalam keadaan tu macam ribut taufan, talian komunikasi semua down, all the communications are down, so you tak boleh nak call, you tak boleh nak WhatsApp dan sebagainya, nak dapat instruction macam, okay, you look, apa yang nak buat dengan barang you ni, right? You know, so kalau dalam situasi tersebut, then you boleh bertindak atas you punya kemahuan sendiri, demi menjaga barang tersebut, for the sake of preserving the items ataupun goods tadi. But kalau you ada peluang untuk hubungi ataupun to contact the principal but you didn't, then you cannot claim agency by way of necessity, because you tak boleh buat sesuka hati, because that is not your goods, okay? Itu bukan barang you, so you kena dapatkan instruction. So dalam situasi yang mana you tak boleh dapatkan instruction, then you boleh bertindak on your own. Alright, so please read Springer and Great Western Railway Company. So number 2 pula adalah ada 3 prerequisite, prasyarat. So number 2 adalah the agent's action is necessary, iaitu tindakan agent tersebut memang necessary in order to prevent loss to the principal with respect to the goods. So untuk mengelakkan berlakunya kerugian, loss kepada barang tersebut. So kalau tak ada urgency, contohnya macam you dengar macam, oh alamak nak banjir, betul, you macam, kalau betul lah nak banjir, then ada urgency. Tapi kalau you macam, mana you tahu nak banjir? Makcik tu, you know, makcik-makcik bawang, you know, the onion auntie bercerita, so you pun percaya just rumor-rumors macam tu, tu bukan urgency, tak ada urgency. You can prove adanya real urgency ataupun emergency berlaku. Dan yang terakhir adalah the agent of necessity has acted in good faith, iaitu agent tu telah bertindak dengan niat yang baik. Memang niat dia baik, dia tak ada dengki ke, tak ada malafide ke. Malafide adalah peniat jahat, so dia tak dengki, dia memang just bertindak tu in order to preserve the goods that has been entrusted to him sahaja. So dalam keadaan-keadaan tersebut dan dipenuhi semua tu, then there is an agency created by way of necessity. Alright, so itu nombor 4. Yang terakhir adalah agency created by way of
estoppel. Alright, estoppel. Okay, so estoppel ni maksud dia apa? It occurs when a person by his words or conducts allows a third party to believe that X, for example, is his agent when X is actually not his agent. And the third party relies on it to his detriment. So third party pula percaya kepada that conduct ataupun words tadi. So apa akan jadi dalam situasi ini? Then that person, contohnya Ali tadi, that person will be stopped. Alright, so he will be stopped or precluded from denying the existence of X authority as his agent. So for example, kita ada 3 orang, Ali, Abu dengan Ahmad. So Ali adalah principal, for example, dia duduk kat tepi. Abu bagi tahu, apa nama ni, Abu bagi tahu Ahmad. Abu kata, oh Ahmad, aku ni agent Ali. Ali tengah duduk tu, ada kat situ. Aku ni agent Ali. So lepas ni kalau beli barang ke apa, semua kau claim dekat apa nama ni, Ali. Alright. And Ali, despite hearing that conversation, sebab duduk sebelah-sebelah je, dia tak cakap apa-apa. Dia tak cakap apa. Dia tak cakap tidak. Dia tak cakap no. Dia tak cakap yeah. Dia just senyap. Dia macam senyap je. So dalam situasi tersebut, this is where estoppel comes, iaitu later kalau Abu buat pembelian barang, contohnya dia belilah simen ke apa ni, masih lagi contohnya company construction, dia pun belilah simen dan Ahmad pun hantarlah ke Ali. So boleh tak Ali tiba-tiba berkata, aku tak pernah lantik Mamat ni Abu ni ejen aku, yang Ahmad, dia cakap kat Ahmad kan, yang kau pergi dengar cakap dia apa, aku tak pernah bercakap dia ni ejen aku. Now kau pergilah minta duit kat Ahmad, kat Abu, bukan kat aku. Ali kata kan, no. So this is where the estoppel will come. So Ali will be stopped, like dia akan dihalang from denying yang bahawa, daripada menafikan bahawa Abu actually memang dia punya agent. Because why? Because earlier tadi, since dia by his action yang senyap tu, yang tak cakap apa-apa, yang tak cakap no, yang tak cakap tidak, apa semua, so dia telah menyebabkan Ahmad tadi percaya bahawa sememangnya Abu ini adalah agent kepada Ali. So when you telah melakukan perkara tersebut, dan you tak boleh later claim bahawa tak, dia bukan agent I, tak boleh. So this is where estoppel comes. Alright, so itulah estoppel. Alhamdulillah. So itu 5 ways of how agency can be created. Alright, next let's take a look at the kind of agency. So ni sikit je. Alright, so apa jenis agency yang ada? So kita boleh tengok kind of agency ni dalam 2 kategori. So kategori yang pertama adalah kita tengok dia according to the extent of authority, melalui berapa besar dia punya kuasa ataupun authority adalah kuasa lah, ataupun kita tengok dari segi dia punya function. So sama ada dia punya kuasa ataupun dia punya function. So kita tengok daripada kuasa dia dulu. Ada 3, iaitu first, universal agent. Nama pun universal, that means dia adalah agent yang ada kuasa paling besar lah, dia boleh buat almost semua benda bagi pihak principal dia. So itu yang pertama. And then kita ada general agent. Nampak tak, dia macam daripada besar ni kuasa dia, nama dia kecil sikit. So general agent, usually dia hanya dilantik untuk particular trade or business. So contohnya kalau macam you dah kaya raya, you ada banyak sangat business kan. So you ada kereta, you ada construction, you ada luxury goods. So you macam okay lah, tak boleh nak handle semua, so you appoint somebody untuk handle you punya business, kereta mewah contohnya. And then orang lain pula agent ni handle luxury goods, for example. So tu contoh general agent. Itu contoh kalau dia hire untuk kereta mewah, dan kereta mewah sahajalah tugas dia untuk buat kerja bagi pihak you. So tu general agent. That's why nama dia for a particular transaction relating to trade or business. And then
Kalau tadi kita ada universal, and then kita ada general, and then makin kecil iaitu special agent, iaitu hanya dilantik bagi satu tujuan sahaja, iaitu specific purpose sahaja. Contohnya kalau specific purpose tu adalah contoh situasi awal tadi yang mana for Abu to find a buyer to sell Ali's house for 500,000 so itulah spesifiknya. Once habis berjaya dijual dengan harga 500,000, that's it. Habislah hubungan agensi antara Ali dan Abu tadi. So itu adalah kita kata dia pertama, iaitu by way of their function. No, dia authority. Cakap lama-lama satu hari bagi lecture. Dah setekak lah selain Alright. Okay, I cakap slow sikit. Okay, next adalah we can see from the functions. So, yang pertama adalah del credit agents. So, del credit agent adalah agent who is in consideration of extra commission, iaitu untuk mendapatkan extra commission. So, dia melakukan sesuatu yang lebih, iaitu he undertakes that the third party, iaitu pihak ketiga. Contohnya dalam pihak ketiga, kalau kita ada Ali dengan Abu, principal dengan agent, pihak ketiga tadi adalah Ahmad, right? So, Abu sebagai ada agent, del credit agent, will undertake. Undertake tu apa? Beraku janji. So, dia macam okay lah, dia promise. Dia promise kepada Ali bahawa this third party iaitu Ahmad will perform his obligation. So, dia berjanji bahawa Ahmad ni memang akan go through with the contract ataupun transaction yang telah dimasuki tersebut. Dan memandangkan, ialah nak beraku janji bukan senang. Because kalau you dah aku janji, that means you take the responsibility. What if kalau third party tu tak buat? Tiba-tiba third party refuse. Then you boleh kena sue dengan you punya principal. So, disebabkan risiko yang tinggi macam tu, that's why lah dia dapat extra commission. Alright, so ni adalah jenis yang pertama, iaitu del credit agent. Yang kedua adalah factors, iaitu a commercial agent who is in the ordinary course of business is entrusted with the goods. So kali ni adalah agent yang mana dia ada barang milik principal tersebut. So maybe dia tolong jualkan wallet. So dia memang ada possession, iaitu dia memang ada milikan terhadap barang tersebut. So ni yang membezakan lah, iaitu macam yang ejen-ejen lain tak ada barang, tapi untuk factors dia ada barang. Dan apa jadi kalau dia ada barang? Apa yang bestnya? You know, when you have a property, you are in the possession of the property belonging to your principal, you has a lien over the goods. Apa maksud lien? Lien ni adalah satu hak. It is actually a rights for you to hold the goods. You boleh simpan, dia tak nak bagi dekat you punya principal, yang mana of course lah you bukan ambil jadi milik you, tapi at least you boleh tahan dia kalau contohnya you punya commission tidak dibayar oleh principal. So tu kelebihan agent yang ada lien over the goods tadi. So kalau agent tu tak ada goods, dia tak he has not been entrusted with the goods, then too bad lah, dia tak ada right of lien. Okay, so tu yang B, yang nombor 2 factors. Nombor 3 lah brokers. So brokers ni basically memang orang tengah lah. Memang semua orang tengah, tapi dia memang di-employ untuk buatkan kontrak antara third party Ahmad dan Ali, dan dia akan dapat commission dari situ je. Alright, so his job is actually to find purchaser for those who wish to sell and seller for those who wish to buy. Alright, and then negotiate and make contract for them. So dia akan dapat commission. So tu broker. Biasa kita nampak macam, you know, broker-broker hartanah yang biasa kita dengar, right? So itulah dia contohnya. And then kita ada auctioneer, iaitu pelelong. So auctioneer is an agent who is employed to sell goods by auction. Alright, iaitu yang telah dilantik untuk menjual barang tersebut melalui bidaan, lelongan. So he has the discretion as to the price at which the goods should be sold, unless the seller has fixed the minimum ataupun reserve price. So usually dia boleh decide berapa harga nak jual, unless seller tadi memang dah tetapkan berapa minimum price ataupun shilling, minimum price lah, reserve price yang patut dimulakan. Okay.
Dan yang terakhir adalah bankers. So bankers ni dia boleh jadi dua role, jadi dua tugas. Dia boleh jadi agent kepada customer dan dia juga boleh jadi agent kepada the bank yang dia kerja tu itself. Bila the situation yang dia jadi agent for the customer, apabila for example alah, dia makcik-makcik atau pakcik-pakcik, bila macam dia tak reti sangat nak isi all the borang-borang, kita kan ada banyak birokrasi, ada banyak borang, right? So bila dia macam, nak boleh tak tolong isikan makcik punya borang ni? So bila dia isikan, dia adalah actually bertindak sebagai agent bagi makcik tersebut. Tapi dalam situasi lain, apabila dia contohnya, bank ada banyak products, right? Dia ada fixed deposit, dia ada safe deposit, dia ada insurance, dia ada macam-macam, So bila dia jual produk tersebut kepada customers, that is where dia actually adalah agent kepada the bank. Okay, so itu adalah kind of agency atau jenis-jenis agensi. Okay lah, bismillahirrahmanirrahim sekejap. Kenapa masa puasa okey je cakap lama-lama, tapi bila dah berbuka, kau punya tekak tu, ya Allah, macam okay. InsyaAllah boleh. Alright, next, let's take a look at the categories of principles. Musim-musim COVID-19 ni jangan risau, InsyaAllah ni bukan petanda COVID-19. Seriously, because sebelum I buat lecture online ni, tak ada pun sakit ni. So I rasa memang because of I cakap daripada siang tadi lah kot, lama sangat berjam-jam kan. So it's okay, InsyaAllah boleh. Next adalah categories of principle. So jenis-jenis principle, kita akan tengok jenis-jenis principle. Tadi kita dah tengok jenis-jenis agent yang ada. So now kita tengok jenis-jenis principle. So ada 3 sahaja, iaitu name principle. So nama pun name principle, that means nama pihak principal akan di-disclose kepada third party, iaitu pihak ketiga. Contohnya Ahmad tadi memang akan tahu, ni adalah principal dia punya nama, Ali adalah nama principal dia. So itu situasi pertama, a disclosed principal. Alright, so a disclosed principal adalah situation di mana one whose existence is disclosed to the third party by the agent but whose identity is unknown. So the third party knows that the agent is contracting as an agent but does not know the name of the principal. So dalam situasi kedua, third party Ahmad ni contohnya, dia tahu bahawa ni adalah kontrak yang dibuat bagi pihak sahaja, iaitu Abu ni dia akan buat kontrak bagi pihak principal dia, tapi dia tak tahu siapa nama principal, dia tak tahu siapa nama ahli ni. So tu berbeza dengan name principal tadi. Dan yang ketiga, ni lebih lagi merahsiakan, iaitu undisclosed principal. So ni adalah situation yang mana the third party tadi memang tak tahu bahawa sebenarnya ni adalah kontrak dengan yang ada principal rupanya, sebab the agent memang tak bagi tahu pun bahawa dia adalah agent. Dia siap je, right? As if macam dia lah yang tengah buat kontrak. Sebenarnya tu adalah hanyalah agensi sahaja. So the third party acts under the impression that he is contracting personally with the agent. So dia ingatkan dia memang buat kontrak itu dengan agent, sebab agent tak bagi tahu pun bahawa ini sebenarnya ini agent, dia tak bagi tahu pun. So dia buat as if macam tu memang kontrak antara dia. And it is only after the contract has been made that he discovers that the agent is in reality acting for a principal. Maybe selepas kontrak itu dia buat dan ditandatangani, dia dapat salinan kontrak tu baru tahu, bukan nama agent ni nama principal. Alright. So tu situasi yang mana undisclosed principal. Okay, 3. Itulah 3-nya. Alright, next let's move on to duties of agent to principal. Dan lepas tu kita akan tengok duties of principal to agent. Okay. And I think apa lagi? Okay, banyak lagi punya kan habis. Alright, so kita tengok dulu. So duties of agent to principal basically ada 10. Okay, so kalau dia keluar kat final exam, dia tanya, kena tulis semua ke sir? You rasa? Yes, kena tulis semua. Yes, kena tulis semua section, tulis semua 10-10. Kalau ada case law, then you can tulis case law tu.
Sebanyaknya. Well, I'm so sorry. Memang banyak. Okay, you kena tulis semua. Okay, let's take a look at the first one. So the first one, okay, so you boleh tengok kat sini adalah daripada section, right, daripada section 164 until 178. So 164 until 178. Alright, so the first one adalah to obey the principles instruction. So of course, you sebagai agent must patuh kepada your principle instruction. So itu yang pertama. Yang kedua adalah to act according to the customs which prevail. So kat sini custom, dia bukan custom authority yang ada dekat negara kita, bukan custom. Custom ni adalah adat. So dalam you buat business, right, so you kena, contohnya kalau you buat business dekat China macam tu, you diamanahkan oleh punya principal untuk bekerja di China, handle business dia. So China maybe business punya adat business diorang tu ada lain sikit, right, contohlah kan, because of course setiap negara ada dia punya style and how they actually run things there, right. So dia kena comply dengan that custom. You tak boleh macam, oh tak naklah kat Malaysia kita tak buat macam ni. No, kalau tidak, dia dikatakan melanggar duty number 2. Apa kesan sekiranya you melanggar all these duties, right? Tak kisah you langgar satu ke, you langgar semua ke, then kesannya you punya commission tu, you boleh tak dibayar gaji ataupun commission oleh you punya principal, and maybe principal you nanti akan boleh terminate your contract. Alright, so itu adalah customs tadi. Yang nombor 3 adalah to exercise care and diligence in carrying out his work. So you tak boleh membuat, buat kerja tu membabi buta je, right? So you kena juga guna akal fikiran yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, so for example, kalau you adalah orang biasa, so the duty that is expected for you to exercise, the skill that you are expected to exercise adalah as macam orang biasa lah. Tapi kalau you tu adalah agent yang bijak, yang professional agent, for example, you adalah lawyer ataupun accountant yang memang you ada that set of skills yang orang biasa takkan tahu, ataupun you adalah doktor, then you punya tanggungjawab actually adalah higher sikit daripada orang biasa tadi. Kalau orang biasa maybe this level, but you lebih sikit. And if you fail to act to that level because of you memang ada skill tu, then you are actually in breach of these duties. Duties number 3 ni. So kesannya masih sama, iaitu you boleh disaman oleh principal you sendiri. Okay, so don't forget to read Keppel and Wheeler. Alright, number 4 adalah to render proper account when required. So of course, all the monies masuk apa semua must be recorded properly in account. So when so bila the principal minta untuk tengok account, you kena bagi, otherwise you will be said to breach the number 4 punya duty ni. Alright, so this, okay, money keluar masuk, right? So this includes money received by him from illegal and void transaction. So it doesn't matter. So walaupun duit itu dapat daripada hasil haram ke sebagainya, so just because hasil tu haram, so you sebagai agent decided macam, okay, this is haram, tak payah bagi kat principal, biar I je ambil. Oh, cantik muka kau, right? So no, semua duit yang diterima tu you mesti letak in proper account, dan that proper account must be given to the principal if the principal requested to see the account. So tu number 4. Number 5 adalah to pay to his principal all sums received on his behalf. So apa sahaja duit yang diterima bagi pihak principal perlu diserahkan kepada principal. Agent tak boleh simpan ataupun ambil duit tersebut, unless, alright, he may retain or deduct
daripada duit tu, the following So maybe sebelum tu dia ada advancekan guna duit dia, contohnya satu, ataupun dia telah belanjakan duit dia, ataupun ada dia punya commission ataupun gaji yang tak dibayar. So dia boleh tolak siap-siap sebelum bagi dekat principal tadi So this is based on section 170 Alright. What else? Alright, so let's take a look at section 174. Section 174 allows an agent for the right to retain the principal property in his possession until his remuneration is paid, but he has no right to sell the goods without consent of the principal. Yes, kalau you ada barang yang ada in your possession, you boleh simpan dia, you boleh tahan dia daripada diberi kepada principal sekiranya principal gagal membayar you punya remuneration ataupun commission So, but just because you simpan tak memberi hak kepada you untuk menjual because kalau you jual tanpa kebenaran principal you, then you boleh disaman oleh principal tersebut So yes, please bear that in mind Okay, next ada number 6 adalah, kita ada 10 tadi saya cakap, right? So number 6 adalah to communicate with the principal, alright? So to always communicate So minta apa-apa arahan, okay, dan kalau jadi benda ni, okay, okay boss, apa kita nak buat ni, nak jadi ni. So you tak boleh simply buat the decision on your own You must communicate with your principal So unless Alright, so section 142 allows the agent to use his own discretion dalam situation ini So yang pertama adalah communication is impossible kalau dalam situasi yang mana you tak boleh nak communicate dengan you punya boss ataupun principal, then yes, you boleh bertindak on your own Dua, ataupun communication is impracticable, iaitu memang tak practical untuk you communicate sekarang. Maybe time to the business macam, tak, you kena decide sekarang. Alah, bagilah I masa sejam untuk I contact. Tak, you kena decide sekarang. Dalam keadaan macam tu, yes, dia tak practical untuk you contact, dan you kena guna your own skill and diligence dan yang terakhir adalah ataupun any delay may cause loss to the principal, iaitu kalau you delay dalam buat decision tu, dia akan menyebabkan kerugian kepada principal. Dalam keadaan macam tu, dan you boleh decide dan buat keputusan sendiri. Okay. Nombor 6. Nombor 7 adalah not to let his own interest conflict with his duty. So you tak boleh menyebabkan ada berlakunya conflict of interest. Contohnya, you buat business bagi pihak you punya principal, and then you bagi business tu juga dekat you punya saudara mara ke, tu adalah conflict of interest, right? Okay, so jangan lupa baca case Wong Mun Wai. Dan nombor 8 adalah not to make secret profit out of the performance of the duty. So you tak boleh juga mendapatkan keuntungan secara rahsia dengan menjalankan tugas yang diberi oleh you punya principal. Alright? Apa akan jadi sekiranya you contohnya the principal suruh jual dengan harga 500,000 dan you buat kontrak tu, you bagi ke certain pihak contohnya, and then you dapat commission extra daripada the third party because macam rasuah lah, right? Dapat extra 3,000 ke contohnya So cannot. Alright, so apa akan jadi sekiranya perkara ini berlaku? So ini adalah antara perkara yang boleh jadi So the principal has the right to repudiate the contract. Itu boleh batalkan kontrak. So dia boleh batalkan kontrak yang telah dibuat tersebut. Dua, dia boleh juga recover the amount of bribe from the agent. Dia boleh juga saman the agent dan dapatkan balik duit rasuah yang telah diterima tadi itu. Alright. Okay, don't forget to read Tan Kiong Hua. And then the principal may sue the agent and the third party giving the bribe for damages for any loss he may have sustained through entering into the contract. So dia boleh sue yang third party yang bagi rasuah dan juga agent tu for damages ataupun ganti rugi. Don't forget to read Mahesan and Malaysian government officers. Alright. Okay, so itu adalah benda yang dia boleh buat 3 benda tu Okay, so itu adalah secret profit.
Okay, nombor 9 you tengok kat situ adalah not to delegate his authority. Actually, not to delegate his authority adalah nombor 10. Nombor 9 yang terletak dalam kotak tu, dia termasuk dalam kotak tu, iaitu not to disclose confidential information or documents entrusted by his principal. So of course, in performing his duties, right, bila you diamanahkan untuk buat kerja-kerja bagi pihak principal, of course you are actually have the access to all the documents. So you sebagai seorang agent tak boleh disclose all these documents to the third party ataupun siapa-siapa unless required by law, right? Macam of course lah kalau you kena compare you kena compel by the police ataupun mahkamah untuk bagi dokumen tersebut, dan baru you boleh bagi. Kalau tidak, no. Nombor 9 adalah tadi nombor 9, dan yang terakhir adalah not to delegate his authority. So you sebagai agent, you tak boleh pula malah nak buat kerja ni, kita suruh dia lah, appoint pula lagi. So dah lah tadi principal dah delegate dia punya kuasa kepada you pula sebagai agent delegate lagi kepada another agent lain. So no, cannot, iaitu based on the maxim. Maxim ni macam pepatah lah tapi bahasa Latin. Law pun ada banyak maxim juga. So salah satunya adalah ni lah, delegatus non protest delegate. Alright, iaitu delegate cannot delegate. So agent yang tadi telah didelegatekan kuasa daripada principal, they cannot delegate lagi dia punya kuasa. Alright, however, so tu adalah general rule, tetapi there are exceptions. So ada situasi-situasi yang mana yes, dalam keadaan tersebut sekiranya berlaku, dan you boleh delegate ataupun delegate itu boleh menjadi sesuatu delegation yang sah. So yang pertama adalah where the principal approves the delegation. So kalau principal bagi, then you boleh delegate. So itu yang pertama, don't forget to read D. Boucher and Alt. Yang kedua adalah where it is presumed from the conduct of the parties that the agent would have power to delegate his authority. So ni adalah berdasarkan perbuatan pihak-pihak lah. Alright. Yang ketiga adalah where the customs of the trade or business permit delegation. So bila you buat business, mungkin dalam business tu adatnya memang agent boleh delegate. So dalam keadaan macam tu, yes, you boleh delegate. 4, where the nature of the agency is such that delegation of the authority is necessary to complete the business. Ini juga adalah disebabkan business yang dimasuki tersebut, dalam arena business tersebut memang kena ada delegation. Kalau tidak, the whole transaction tu tak complete. So dalam keadaan itu, yes, delegation can happen dan boleh jadi sah. Nombor 5 adalah in the case of necessity or unforeseen emergency. Contohnya tiba-tiba ada emergency, dan boleh. Alright, benda yang satu yang you tak predict untuk jadi, then agent itu sakit ke, bersalin ke, beranak ke, then yes, boleh delegate dia punya power. Nombor 6 adalah where the act to be done is purely ministerial or clerical and does not involve exercise of discretion. Maybe kerja-kerja tu adalah kerja-kerja pengkeranian sahaja, yang mana you tak perlu buat decision berat untuk nak rugi ke untung berapa juta, tak payah. So maybe dalam keadaan macam tu, yes, you boleh delegate. Untuk contohnya macam what? Tolong photostate, tolong post surat, tolong type letters yang you dah sediakan, then maybe you boleh delegate. Itu nombor 6. Don't forget to read Alam and Co. and John McCain and Co. Dan yang terakhir, nombor 10, exception nombor 7 adalah duties nombor 10, exception nombor 7, where delegation of duties is authorized, the person who is appointed by the agent to act in the business of the agency and is under the control of the agent is called a sub-agent. So, mereka yang dilantik, didelegate oleh agent, dia dikenali sebagai sub-agent. Okay, so itulah dia. Alright, so I berhenti sekejap, I nak ambil air dah nak habis, tekak pun macam kering sangat. Okay, so after this we are going to look at the duties of the principal. So kalau tadi agents punya duties terhadap principal ada 10, but principal punya duty terhadap agent ada 3 saja. We are going to look at it quickly after this. Bye. Assalamualaikum. Alright, so let's continue. I think I'm just going to stop at
Maybe after, hopefully lah, my tekak okay to finish until this topic, law of urgency. Ingatkan nak terus habiskan, tapi macam yalah, kita ni kena jaga apa yang Allah dah bagi kat kita lah. Contohnya macam tekak, even benda simple, buat je kau dah tarik balik nikmat tu dah kau tak boleh bercakap apa esok kan. So sabar. I love you, I memang sayang kat you. Jangan kecil hati Kejap guys, stop. Okay, sikit lagi kita tengok. Now let's take a look at duties of the principal to agent. So as I mentioned tadi ada 10, but untuk principal kepada agent hanya ada 3 sahaja. Okay, so the first one adalah to pay the agents commission. Tu paling basic, iaitu untuk membayar commission yang telah dijanjikan kepada agent. Alright, that is being provided under section 172. Alright, but based on section 173 of contracts, berdasarkan section 173, if the agent is guilty of misconduct in the business of the agency, then he loses his right of remuneration. So kalau dia telah melakukan misconduct ni macam ni lah, dia langgar 10 tadi kan, salah satu dia langgar ke, that would constitutes a misconduct. So dia boleh hilang hak terhadap remuneration ataupun dia punya gaji ni. So misconduct here refers to wrongful or improper conduct which results in a wrongful gain to the agent or wrongful loss to the principal, yang mana menyebabkan dia agent ni dapat untung ataupun menyebabkan kerugian kepada principal. Itu adalah wrongful misconduct. Itu adalah misconduct. Apa lagi? Okay, number 2 adalah the principal should not prevent the agent from earning his commission. So the principal is under a duty not to willfully prevent or hinder the agent from earning his principal. So principal should not employ another agent, iaitu second agent, during negotiation to deprive the original agent of his commission. So contohnya kalau you dah Ali dah lantik Abu untuk jualkan rumah dekat Subang dengan 500,000, dia tak boleh tiba-tiba lantik Aminah untuk jadi agent juga untuk jualkan rumah dekat Subang dengan harga 500,000 juga. Cannot, because tu akan prevent ataupun menghalang, akan menghalang agent ni, iaitu Abu ni tadi, daripada earn dia punya commission. So cannot, dia tak boleh buat macam tu. Number 3 adalah last kali, iaitu to indemnify and reimburse the agent for accident. Iaitu untuk mengganti rugi ataupun membayar balik untuk apa-apa perbuatan yang agent telah lakukan lah, di bawah section 175. Alright, so okay, so the principal is under obligation to indemnify and reimburse the agent for accident. So untuk apa-apa tindakan yang telah dilakukan in exercising his duties tadi. So agent is entitled, seorang agent layak to be indemnified, untuk dibayar semula by the principal against all the losses and liability. So sama ada dia incur losses, kerugian ataupun liability dalam melaksanakan tugas tu tadi, in the performance of his duties. So dia boleh claim kepada principal tadi. So situasi yang boleh berlaku contohnya adalah first, where the agent has incurred losses and losses or liability in the performance of the agency tadi. But the act must be done, the act done must be lawful and performed within his express or implied authority. Yes, semua losses and liability yang incurred by the agent in exercising his duties in the performance of the duties tadi tu, yes, can be claimed balik semula kepada principal, but it must be within the scope of express or implied authority given by the principal.
Nombor dua adalah where, ada tiga je. Nombor dua adalah where the agent causes injury to a third person in the execution of his authority of agency in good faith and not a criminal act. So kalau dia telah dalam melakukan tugas bagi pihak prinsipal tu, dia telah menyebabkan kecederaan kepada third party, dan kecederaan ini bukanlah disebabkan memang dia sahaja nak tumbuk, nak pukul orang tu, ataupun dia memang berniat jahat. So kalau dia memang tak sengaja, tak ada niat jahat, then yes, dia boleh indemnify balik semula oleh prinsipal. Dan yang terakhir adalah where the agent suffers injury during the course of his duty due to principal's neglect or want of skill. So kalau tadi dia telah mencederakan third party, keadaan ketiga adalah kalau dia pula cedera disebabkan maybe principal sendiri yang cuai dalam bagi tahu macam, oh okay, you know, you kena comply dengan certain things, this, kalau tidak you akan injured. So kalau principal gagal ataupun cuai dalam melaksanakan memberi arahan dan sebagainya, dan that menyebabkan the agent eventually get hurt or injured, then dia boleh indemnified by the principal. So please read Kyle and Everett. Okay. An agent will lose his right to get indemnified when he acts beyond his duty, ataupun he performs his duty negligently. So kalau agent ada this power tapi dia dah exceed the power, then dia tak boleh dapat indemnify, ataupun dalam membuat tugas dia tu dia telah acted negligently, ataupun in negligent manner, telah membuat tugas tersebut dengan cuai. Alright, so you tak boleh dapat indemnify atau ganti rugi kalau you sendiri yang cuai dalam melakukan tugas tersebut. Okay, please read Davison and Fernandez. Alright, so habis duties of principal dan juga duties of agent. Okay, Alhamdulillah. Let's move on to authority of an agent. So kita akan tengok authority yang dimiliki oleh agent. Apa jenis-jenis authority yang ada. So kenapa pentingnya untuk kita tahu ataupun belajar sama ada agent ni ada authority ataupun tidak, bila agent ni bertindak dia ada authority ke tidak untuk bertindak on behalf of the principal? Because why? If the agent has the authority to act on behalf of the principal, then all the actions made by the agent, it will bind the principal. Because itu yang kita nak. Kalau kita adalah third party, kita always nak sue the principal, because at the end of the day, siapa yang ada duit? Principal ke agent? Mesti principal tu yang boss, principal tu yang kaya raya tu. Alright? So that's why usually kita akan saman agent buat apa gaji contohnya 3,000 sebulan. Kalau nak saman 100,000 kat dia ganti rugi, berapa lama ya tu untuk dia bayar tu, right? So that's why you akan always nak saman orang yang paling tinggi, orang yang dalam rantaian yang paling tinggi tu. Dalam rantaian tu kita saman yang paling tinggi. That's why usually kalau you tengok kat surat khabar, right, kalau orang nak saman for thoughts, right, kesalahan thoughts, kecuaian contohnya kan, contohnya kalau hospital cuai ataupun polis cuai, kita akan saman constable polis tu, ataupun kita tak akan saman doktor yang buat operation tu sahaja. Kita akan saman semua orang up sampai last kali kita start daripada that officer, polis ataupun doktor tersebut, ketua pengarah, and then hospital tersebut, last kali kerajaan Malaysia. Because why? At the end of the day, kerajaan Malaysia yang ada duit untuk bayar semua tu. Okay, so sama juga macam ni. That's why kita nak make sure that yes, the agent has the authority while doing this transaction ataupun action, so that those actions can bind her principal. So you boleh sue the principal if anything went wrong. Okay, let's take a look at the classification of the authority. Apa jenis-jenis authority yang ada? So the first, ada dua sahaja, iaitu actual authority and also apparent or ostensible authority. So apparent authority refers to the authority that is given to the agent by agreement, yang memang melalui perjanjian lah. Alright, so yang pertama adalah authority expressly given by the principal to the agent, be it orally or in writing. So itu ni paling mudah lah, iaitu memang
dia dah cakap ataupun dia memang buat agreement bertulis, ni authority you. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua adalah authority implied. Ni adalah daripada yang di-assume by law, presumption of law. So, dalam keadaan-keadaan ini ada 4 keadaan. So, authority implied from all the following untuk benda yang berlaku ni. So, yang pertama adalah all such powers as are proper or necessary to execute the express authority. So, tadi kita ada express authority, right, di bawah actual authority. So, implied authority yang pertama adalah if it is necessary to execute the express authority tadi. So, kalaulah dia memerlukan authority tambahan untuk melaksanakan express authority tadi, sama ada oral ataupun in writing tadi tu, then court akan the law ataupun court akan imply this authority di bawah implied authority. Right, so itu situasi yang pertama. Yang kedua adalah based on the circumstances of the case. So kalau keadaan case tersebut memang perlunya ada authority, then the court akan imply the authority under the first heading, iaitu actual authority. Yang ketiga adalah based on custom or trade, iaitu based on adat ataupun macam mana perniagaan tersebut dilaksanakan. Dan yang terakhir adalah based on the situation and conduct of the parties, berdasarkan tindakan pihak-pihak lah, dan juga situasi kontrak tersebut dibuat. Alright, so itu adalah actual authority. So macam mana cara nak bezakan, usually actual authority ni memang dia telah diberikan. So you memang clear actually dia memang ada power tu. Berbeza pula dengan apparent ataupun ostensible authority. Dia adalah authority yang mana it refers to the authority which the law regards the agent as possessing it, although the principal may not have consented to his exercise of such duty. So kali ni law yang bagi. Memanglah implied tadi tu pun law yang bagi, tapi berdasarkan very limited situation kat situ. Tetapi dalam apparent ataupun ostensible authority ni adalah memang principal maybe tak bersetuju dengan authority tersebut ataupun tindakan agent yang di bawah authority, apparent authority ni, tetapi the law yang presume dia. Dan dia boleh jadi dalam two situation. Kat mana bila dia boleh jadi? In these two situation. So yang pertama adalah where a principal by his words or conduct leads a third party to believe that his agent has authority to make contracts for him. Ni macam yang estoppel tadi tu, iaitu apabila you melalui tindakan you ataupun words you telah menyebabkan the third party believes bahawa this person adalah you punya agent. Dalam keadaan macam tu, you tak boleh deny dah. Memang the law akan assume yes, dia ni ada apparent authority, walaupun you tak pernah cakap pun yang dia ni sebenarnya agent you. So that is being provided under section 190. Okay, and sesi kedua pula adalah where the agent previously had authority to act, but that authority was terminated by the principal without notice to the third party. Dalam keadaan yang kedua ni adalah yes, dulu you adalah agent. Contohnya Ali dengan Abu. Abu ni memang agent kepada Ali, dan Ali telah pun terminate dia. Okay lah, settle. Sepatutnya dia terminate, settle lah, right? But this termination has not been made known to the third party. You kan kaya raya banyak business. So contohnya macam you biasa, I pernah baca, I don't know kalau you pernah notice ke tak, iklan kat surat khabar kan, tiba-tiba dia nampak macam iklan kat kecil petak macam tu, ada nama orang tu, this person is no longer our agent. Kenapa orang letak macam tu? Because of this lah. Because actually kalau you tak nak, if you sebagai principal, you don't want to be biased by the action of the agent yang you dah terminate, you must make known to the public at large. You kena bagi tahu dekat the other party. Sebab contohnya kalau sebelum ni Abu dah biasa jumpa dengan 5 syarikat lain, buat business, buat kontrak bagi pihak you, tapi kalau you hanya terminate Abu dan tak bagi tahu pun 5 syarikat ni bahawa look, we already terminated Abu's services, so please no longer make any contact ataupun contract on behalf of us.
you know, no, we never authorize anymore. Alright, so kalau you tak bagi tahu diorang, they would never know, right? This third party semua ni, pihak-pihak ketiga ni, dia tak akan tahu. Dia hanya akan assume, oh hari tu, bulan lepas dia buat kontrak, elok je you bayar, kenapa bulan ni tak? You know, macam tu. So that's why, dalam keadaan if you don't inform ataupun bagi tahu kepada third party, make known to the third party, then it's too bad, you akan debinds by the agents punya action yang mana di bawah apparent authority, iaitu agent itu masih akan dianggap mempunyai apparent authority. Alright, so as I mentioned, the element of estoppel applies. So the principal cannot later come and denies that the agent actually has the authority. Alright, apa lagi yang ada? Okay, so let's take a look at sub-agent. So, apa itu sub-agent? So, kita ada sub-agent dengan substituted agent. Alright, so Ali, principal, Abu adalah agent. Sub-agent tu kat mana? Sub-agent tu bawah kepada. So, kalau macam, okay, kita atas lah senang nak nampak. So, kalau kita ada Ali, boss, principal. Jadi ada agent. So, sub-agent adalah bawah lagi. Nama pun sub, right? Macam chapter, sub lagi. Sub chapter 1, 1.1, 1.11. So, dia makin bawah, right? So, sama juga. Kalau dia adalah sub-agent, that means dia duduk di bawah agent. Adakah dia sama level dengan agent? Tidak, because dia adalah sub-agent. So, there's no privity of contract between the principal and sub-agent. Of course, siapa yang lantik sub-agent? Bukan principal. It would be the agent tadi yang melantik sub-agent. That's why dia duduk di bawah sub-agent. That's why lah sub-agent duduk di bawah agent. So kalau ada Ali, Abu, sub-agent ni maybe Aminah for example. So the relationship, okay, apa maksud privity of contract? Privity of contract adalah apabila you memang tak ada apa-apa contract pun dengan pihak tersebut. So principal dah buat kontrak dengan agent, iaitu Ali dah buat kontrak dengan Abu untuk lantik dia sebagai agent. Adakah Ali ada buat kontrak dengan Aminah ni pula untuk lantik dia sebagai sub-agent? Tidak. Yang ada kontrak adalah Abu dengan Aminah. So that's why antara Ali dan juga Aminah, there is no privity of contract. Tiadanya, they are not privy to one another. Dia orang bukannya ada apa-apa hubungan antara satu sama lain. Dan disebabkan dia tak ada any contractual relationship, boleh tak they want to sue one another? Generally speaking, no. Dia tak boleh sue one another. So, the relationship of principal and agent exists between the agent and sub-agent. So, apa jadi dekat kontrak Aminah, apa jadi kat Aminah ni? Aminah hanya ada relationship between Aminah dan juga Abu tadi sebagai agent, sebab Abu yang nanti dia menjadi sub-agent. So itulah. So akan ada dua kontrak basically antara principal and agent and sub-agent. So macam saya cakap tadi, kesan adalah the principal cannot sue the sub-agent for monies received on the principal's account. So apa je duit yang diterima oleh sub-agent oleh Aminah ni, principal tak boleh sue dia kalau Aminah tak bagi. Dan sama juga, the sub-agent also cannot claim his remuneration from the principal. So kalau Aminah ni tak dapat gaji lah atas apa sahaja kerja yang telah dilakukan by her, then dia tak boleh sue principal because diorang are not privy. There is no privity of contract between them. Sebab itulah dia tak boleh sue one another. But however, the agent is liable to the principal for the actions of the sub-agent. So, apa-apa jadi, siapa yang akan boleh disaman? Agent ni yang akan disaman oleh principal. So, kalau tak cukup apa-apa, principal akan terus je saman agent. Sebab why? Yang ada kontrak, mereka berdua. So, dia akan saman agent. Sebab agent yang melantik sub-agent. So, apa-apa jadi, agent kena bertanggungjawab. Alright, so itulah general rule yang mana dia tak boleh nak saman, principal tak boleh nak saman sub-agent. Ada exceptions. Kita tengok ada exceptions. So the first one adalah where a sub-agent commits a fraud or willful wrong.
melakukan penipuan ataupun saja melakukan salah, dengan sengaja melakukan salah, then the principal can sue either the sub-agent or the agent or or the agent on both for fraud or willful wrong. So kalau ada fraud ke apa, ni special circumstances, dia memang boleh straight just sue the sub-agent, walaupun tadi sepatutnya dia tak ada privity of contract. Okay, so tu yang pertama. Yang kedua adalah in respect of third party. Okay, apa pula jadi dengan third party? Contohnya ada Ahmad sebagai third party, where the delegation is authorized and a sub-agent is appointed, the principal is bound by the act of the sub-agent as if he was the original agent of the principal. Alright, so sekiranya Aminah tadi dilantik dengan authorization, iaitu okeylah, Ali kata, Abu lantiklah Aminah jadi sub-agent kau. So dalam keadaan itu, apa saja yang Aminah buat akan mengikat the principal, iaitu Ali. So sekiranya ada third party, Ahmad ni adalah third party, dia nak sue untuk kontrak yang dibuat oleh Aminah tadi, yes, dia boleh sue directly kepada principal, because adanya authorization, telah pun the appointment of sub-agent has been authorized by the principal tadi, so tu boleh. Dan number 3 adalah if there is no authorization. Sebab situasi kedua tadi adalah kalau ada authorization, right? What if kalau no authorization is given for such appointment, then the agent is personally liable to the principal and the third party for the acts and misconduct of the sub-agent, unless ratified by the principal. So kalau principal tak ratify the sub-agent punya tindakan tadi, well, too bad untuk agent, iaitu Abu tadilah. Dia akan kena sama dengan third party, dan principal juga akan sama dia for whatever losses that they have incurred from the transaction. Alright, so itu adalah sub-agent. Dan kita akan tengok yang kedua adalah substituted agent. So kalau sub-agent berada di bawah agent, substituted agent dalam bahasa Melayu adalah agent pengganti. Nama pun agent pengganti. Adakah dia duduk satu level ataupun di bawah? Yes, very good. Dia duduk satu level, sebab dia just macam pengganti. Contohnya Abu adalah agent, right? Abu tiba-tiba sakit, dia akan ada orang lain ganti. Contohnya ada Yusof, right? Untuk ganti dia pula, so yes, dia sama level, dia bukan di bawah, so dan dia punya kuasa lebih besar lah, because dia punya kuasa sama level dengan agent. So apa-apa jadi, third party masih lagi boleh sue the principal macam biasa, Alright, so itu adalah substituted agent. Dan alhamdulillah, last sekali, after we have looked at how, okay, what is the agency, and then we take a look at how the agency is being created, and then kita tengok apa jenis-jenis agent yang ada, apa jenis-jenis principal yang ada, and then we also studied on what are the duties of agent towards principal, and what are the duties of principal towards agent, and then kita tengok what are the authorities yang ada, and then kita baru je tengok sub-agent and substituted agent. Dan last sekali adalah kita nak tengok, since tadi kita dah tengok macam mana agency has been created, now the last part adalah how to terminate the agency. Alright, so this is being provided under section 154 until 163. So ada dua cara. So kalau soalan final keluar, right, how the agency can be terminated, right? Yes, you know my answer, right? You can tulis semua. Alright, because yeah, it's 25 marks question, so you memang kena tulis semua. Alright, so ada dua cara actually. I mean, ni kategori yang kita kategorikan lah, right? So agency can be terminated. Sorry. First one adalah by act of parties, iaitu melalui tindakan pihak-pihak, dan kedua adalah by operation of law, menggunakan peruntukan undang-undang. Right, so act of parties ada 3 je. Alright, so yang pertama adalah act of party ada 3 sahaja. So pertama by mutual consent, ni paling senang lah. Kedua-dua pihak setuju untuk terminate the agency contract. Senang.
Yang kedua adalah unilateral revocation by the principal. So ni adalah principal yang nak revoke. So kalau principal revoke, alright, satu, dua, mana tadi? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alright, so bila principal revoke, right? So principal must give reasonable notice. Reasonable notice ni adalah apa? Tempoh notice yang munasabah. So dia tak boleh macam okay, I terminate, besok dia tak boleh datang kerja dah. Kalau you buat macam tu, then principal will be ataupun can be held liable for breach. Iaitu yalah, boleh disaman dan the agent boleh dapatkan damages ataupun ganti rugi. Okay. Next adalah apa lagi? Dan yang terakhir di bawah Act of Parties adalah unilateral renunciation by the agent. So kalau tadi principal boleh revoke secara unilaterally, kali ni of course agent juga boleh unilaterally renunciate the agency. But of course sama juga, kalau tadi principal kena bagi reasonable notice, agent juga perlu bagi reasonable notice. So kalau if the termination notice ni berlaku sebelum tempoh yang sepatutnya tamat, contohnya sepatutnya adalah setahun dan tiba-tiba agent nak terminate halfway, maybe 6 bulan, so maybe agent akan dikenakan penalty, iaitu he will be liable to compensate the principal for premature renunciation without a sufficient cause. Unless kalau dia ada sebab munasabah, then maybe dia tak perlu bayar penalty. Otherwise then dia boleh dikenakan untuk membayar penalty tersebut. Alright, so itu adalah Act of Parties. Yang kedua adalah Operation of Law. Operation of Law ni yang pertama, ni list je. Yang pertama adalah by performance of the contract of agency, iaitu if you dah buat contract of agency tersebut, contohnya Ali hire Abu untuk jual rumah, Abu pun dah jual rumah tu dekat Ahmad contohnya, that's it, habis. So end. So itu yang pertama. Yang kedua adalah expiration of the period fixed on implied in the contract of agency. Expiration of period fixed. Alright, so kalau contohnya contract of agency tu setahun, dan kita habis tahun, habislah. Alright, so itu nombor dua. Nombor tiga adalah by the death of either the principal or the agent. Kalau principal ataupun agent mati, dan dia juga akan menyebabkan tamatnya ataupun the agency contract will be terminated. Why? Because the relationship between principal and agent is confidential and personal. So that's why dia tak boleh diwarisi dekat waris-waris contohnya. But if the agent has interest in the property which forms the subject matter of the agency, agents or principal that will not terminate the contract. The authority is exercisable by the agent's personal representative when he dies. So contohnya kalau agent sebenarnya mempunyai hak ataupun interest terhadap subject matter tersebut, then kematian tu tak akan menyebabkan agensi tu terbatal. Dia akan diteruskan kepada waris dia. Ni dalam keadaan dia ada interest lah. Kalau dia tak ada interest, then general rule akan terpakai, iaitu terus terminate. Dan termination berdasarkan kematian ni juga, which is based on death of the principal, is only effective berdasarkan section 161. It will be only effective when the agent has notice of the principal's death. Sebab kalau dia tak tahu principal dah mati dan dia buat juga contract, that contract still akan binds. Principal yang dah mati tu, of course bila kita kata principal dah mati, dia akan binds the harta lah. You jangan pula kata, oh habis tu dia nak kena bangun daripada kubur ke? Tidak. Tidak, dia akan binds the asset si mati tu. Dan in respect of third party, when it comes to their notice, third party sebagai pihak ketiga, dia tak boleh simply macam automatic terus terbatal semua kontrak dibuat. No, third party punya hak juga dilindungi in the sense that dia hanya akan terbatal kepada third party sekiranya third party dah tahu yang principal dah mati. So kalau dia dah tahu principal dah mati, dia still sign juga contract dengan agent bagi pihak principal yang dah mati, then they will not be protected anymore lah. Alright.
Dan based on section 162, on the termination of agency by death of principal, the agent must, on behalf of the representative of the deceased principal, take all reasonable steps to protect and preserve the interest entrusted to him. So dia mesti, sebagai agent, you mesti lagi ada duty to take care ataupun take all the necessary steps in order to preserve and take care the property which is entrusted to you, telah diberi untuk you jaga. Bukannya macam, oh okay terus lepaskan balik, terus balik Malaysia. Contohnya you kat China, okay terus tinggalkan segala property, balik. No tak boleh. You must be responsible. Okay, so to see by that, yang keempat adalah by the subsequent insanity of either principal or the agent. So kalau salah seorang gila, so terbatal. Next adalah by the bankruptcy or insolvency of principal. Kalau tadi semuanya agent or principal atau kematian agent or principal, gila principal atau agent, kali ni untuk bankruptcy atau insolvency dia hanya kepada principal saja. Kalau yang bankrupt tu agent masih lagi sah. Tapi kalau principal yang bankrupt atau insolvent, then that's it lah. Alright, apa beza bankruptcy dengan insolvency? Bankruptcy refers untuk orang yang bankrupt, insolvency adalah untuk syarikat yang digulungkan. Ini bermakna principal boleh tak semestinya kena individu, boleh juga jadi syarikat sebagai principal. Dan yang terakhir adalah by the happening of an event which renders the agency unlawful. Alright, iaitu based on doctrine of frustration lah. Contohnya macam tiba-tiba berlaku perubahan undang-undang. Kalau dulu you boleh, Ali boleh hire Abu untuk jual daun ketum, tiba-tiba law kat Malaysia kata nope, tak boleh dah. So tu contohlah, tiba-tiba berlaku satu event yang menyebabkan that no longer lawful, dia jadi unlawful dah. So dia jadi doctrine of frustration lah, iaitu dikecewakan. Kalau you perasan, at the end of the day, you mesti kena ingat agency contract, right, between principal and agent, at the end of the day dia masih lagi contract. So that's why adanya benda-benda yang familiar untuk you tahu, macam implied, macam doctrine of frustration. Sebab at the end dia masih lagi contract. Okay, with that we finish law of contract, alhamdulillah. And then kita ada I've been planning to do sale of goods and also hire purchase. So I hope I can finish it on all tomorrow. Alright. So yeah, I think that's all. Shall we end our session? So alhamdulillah. Alright, so thank you so much. Terima kasih kepada semua yang mendengar. I hope you guys dapat advantage, dapat juga ilmu sikit-sikit, right? Yeah, anything, any question, I think you can just post it below ataupun kat mana-mana medium that you have to contact with me. Yeah, I hope this would be beneficial for you. Alright, kalau ada apa yang tersilap tu, maybe I akan betulkan dalam komen, ruangan komen kat bawah ke, ataupun yeah, maybe you can just point it out. Because this is a learning process. I'm sharing my knowledge with you. Tak semestinya apa yang I cakap tu adalah betul. Maybe ada benda yang I terlepas. So if you have an experience ataupun you know better than me, then you can always inform me and let me know. Alright. So semoga kita semua dirahmati Allah dalam menghadapi COVID-19 ni. I hope semua orang sihat. Please take care of your health. And yeah, anything, just contact me. And always be happy. So shall we end our class with tasbih kifaran to us? Alright, thank you so much for being such great students. All the best to you. Bye. Assalamualaikum.